Siram minyak kerana disis. Kita beli disis sikit lah. Disis. Ada lah. Tu. Sana. Ada lah tempat. Ada lah. Atas padang ada busuk. Atas padang ada busuk. Ada. Ada jumpa? Ada. Itu tepi je kan? Satu je kan? Okay. Ha, okay. Makan durian. Makan durian sedap 20 km ni nak balik Johor. Mati 20 km kejar ni. Ah. Blan yang bawa kereta jelaga Blan. Blan. Amboi dua angka Blan. Amboi cek Blan JUP 18. LSDN LSDN. Cek LSDN Blan bayar cukai dah. Alah okey sikit ni tapi dia kejap sibuk, kejap sibuk. Kurang begini lah. Bisa 100-120. Nak maintain kanan saya tak boleh lah. Bawa balai laju-laju. Marah dah lah. Aduh, UITM 1. Alhamdulillah.
ni tak apa sebelum ni. Honda, Honda. Agak sabar, agak nombor dan air kita. Okay, saga potong kita, okay. Haa, apa? Haa. Cuma laju, okay. Sekarang dia kejar dah. Habis. Habis, pelajarannya habis. Mana boleh jumpa kat highway ni, jumpa sama, tolong check.